Sebab kita tak sibuk ni, pada Nabi lagi atas dunia. Tak ada elok lah kita ni. Nabi-Nabi ni orang alim. Orang alim ulama tu Nabi lah. Tapi kalau kita kata tu ni Aziz Nabi, orang kata susah ulama eh. Orang kata susah, ustaz pun kata tu ni Aziz Nabi. Sebenarnya orang alim tu Nabi dia. Kerana Nabi ayat. Al-anbiya' lam yuarrisu dinaran wala dirhaman illa ilma. Hadis yang membaca tadi. Al-ulama' waris satu anbiya'. Ulama-ulama' tu waris Nabi dia. Maknanya kalau tak ada Nabi dia, tu Nabi dia lah. Tapi orang lain tak. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis an-nazaru ila wajhi alim ibadah. Bermula melihat muka orang alim tu dapat ibadah. Imam Ghazali kata siapa dia melihat muka orang alim yang bertakwa kepada Allah lebih besar pahala daripada semayang sunat 70 rakaat. Kita semayang sunat 70 rakaat dengan kita melihat muka ulama yang takut pada Allah lebih baik tengok muka ulama tu lagi daripada besar semayang 70 rakaat. Okey, tuan-tuan. Kita semua ni, saya, tuan-tuan, nama je orang lantik jadi mufti. Saya dengan tuan-tuan, hakikatnya sama saja. Bukan kut cakap saya jadi lain, cakap tuan-tuan jadi lain. Tak. Yang membezakan ialah kadar bagaimana cakap itu berdasarkan kepada hujah ataupun tak. Mufti ni bukan lantikan Tuhan. Lantikan kerajaan. Ustaz pun bukan lantikan Tuhan. Ustaz. Dalam agama tak ada kasta. Dalam agama tak ada kasta. Hadis ni satu orang baca, satu orang tak boleh baca. Ayat ni satu orang boleh amal, satu orang tak boleh amal. Yang tu nama dia kasta. Yang tu nama dia faria. Bukan paria. Faria. Lembut sikit. Lembut sikit. Kalau paria tu nak. Kata faria. Islam tak ada kasta. Buat main dalil lah. Ayat 111 Al-Baqarah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Buat main dalil. Oh, dia kata tak boleh. Dia kata saya tahu. Saya ikut ulama ni, dia besar, dia ada ilmu, dia banyak ilmu, dia hafal Quran. Dia pun mimpi Nabi kerap sangat. Oh, lagu tu punya dok. Tengoklah ni. Adakah dia pergi ziarah kubur Nabi? Nabi keluar masalah mengenai.